Kita dapat merasakan ada satu gelombang berada kat depan kita ni. Astaghfirullahaladzim. Di mana? Weh, melintas bang. Siapa tu bang? Aku, bang, kalau kaki saya okey ni bang, saya kejang lah bang. Weh, gini bang. Allah Akbar bang. Bang! Siapa tu Daus? Daus, siapa tu Daus? Wah, terbang bang! Subhanallah! Allahu Akbar! Allahu Akbar bang, terapung bang! Weh, terapung bang! Allah. Astaghfirullahalazim, terapung bang. Terapung wei. Wow, terbang. Wow! Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Wow, terbang wei. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bang. Apa tu bang? Wow! Allah. Oh, ya Allah, ya Rabbi. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Weh, apa benda tu? Allah Akbar, Allah Akbar. Allah Akbar, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Dia nak panci kita dia. Weh, dia terbang bang. Dia nak panci kita ke dalam. Astaghfirullahaladzim. Subhanallah. Allahu Akbar. Saya tak tahu. Dia macam tengah beletih. Ada sesuatu yang tidak dipulangkan tu. Astaghfirullah. Siapa yang tak pulangkan? Bukan kami.
Ahmad weh. Akbar, subhanallah. Astaghfirullahaladzim bang. Daus, daus. Benda apa bang? Akbar, subhanallah daus. Mereka. Unuk pelan-pelan bang. Allah, unuk pelan-pelan bang. Allah, akbar, subhanallah. Astaghfirullah. Allah, akbar, Allah, akbar, subhanallah. Daus, gerak, gerak, gerak. Gerak, gerak, daus. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. La haula la quwwata illa billah al-'ali al-'azim. Astaghfirullah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Bismillah, ya Allah, bismillah, ya Rahman. Bismillah, ya Rahim. Bismillah, ya Allah. Bismillah, ya Rahman, bismillah, ya Rahim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah, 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 subhanallah. So right guys, alhamdulillah malam ini kita bersama-sama berkolaborasi kembali, di mana kita akan melakukan eksplorasi kita pada malam ini di kawasan yang dipanggil sebagai Lubuk Puaka. Lubuk Puaka ni seperti mana yang korang tahu, dia kena dengan nama dia geng. Memang puaka pun tempat ni kan. Ini saya rasa kali ketiga saya buat para kat sini geng. Jadi insyaAllah malam ni kita doakan semoga Allah permudahkan urusan kita semua, murahkan rezeki, berikan kesihatan yang baik kepada kita semua. Dan terima kasih kepada semua yang mana yang menyokong, yang support live kita pada malam ini. Allahumma anta rabbi ya Allah. Allahumma anta rabbi ya Allah ya rabbi ya karim wa la hawla la quwwata illa billahil aliyil azim. Dengar. Macam ada kenduri lah bang kat dalam. Ya, bunyi angin kuat. Kejap ni, kejap ni. Macam ada kenduri oi. Korang dengar tak? Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu sallallahu alaihi wasallam. Oi. Waalaikumsalam warahmatullahi. Subhanallah. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu akbar. Dengar bang. Siapa? Siapa tu? Innahu min Sulaiman wa innahu bismillah. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yahyi wa yumiit. Wa ala kulli syai'in qadir. Nak dengar lagi tak, geng? Nak dengar lagi tak? Subhanallah. Oi!
dengar lagi. Ui bang. Abang, kalau abang dengar bang, bila masuk sini angin dia kuat weh. Angin dia macam berputar-putar. Macam berpusing kan ke atas. Padahal kami kat sini pokok tak bergoyang, tapi bunyi angin kuat. Bunyi angin kuat eh. Sebab ramai yang viewers cakap ni. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Allan ta'lu 'alayya wa'tuni muslimin wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'an innallaha 'ala kulli syai'in qadir. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Jikalau kalian ada di sini, maka perlihatkan lagi diri kalian. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ya Allah, bismillah ya Rahman, bismillah ya Rahim. Bismillah jalla jalaluhu wa la hawla la quwata illa billah. Dengar macam ada bunyi kenduri yang kat dalam. Yes. Macam ada kenduri guys kat dalam. Assalamualaikum. Assalamualaikum ibadillah solid. Mari kemari. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Allah ta'alu alaiya wa atuni muslimin. Dengar bang. Dengar. Macam ada keramaian ke depan. Dengar. Bunyi bising weh. Bunyi bising weh. Macam pasar. Lagi. Kenapa aku dengar pusing kuat-kuat? Allah Akbar, geng. Abang tak dengar pusing macam mana. Memang ada pun demi apa. Kedemuan dan tapi pokok semua tak goyang, Mat. Pokok semua tak goyang. Macam ada pasar, abang, kat dalam. Ya, betul. Lagi. Dengar. Cinta aku cakap mampu, geng. Macam ada deruan, geng. Assalamualaikum. La ilaha illa anta subhanaka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ukrusya masyarajin. Perlihatkan diri kalian. Janganlah kau malu dengan wajah hodohmu. Mari. Mari kemari. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Alla ta'alu alaya wa'tuni muslimin. Lagi. Dengar. Sabar dong. Hadir. Assalamualaikum. Dengar daripada semua arah. Dengar daripada semua arah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
الذي لا إله إلا الله. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Jika lo kalian ada di sini, maka perlihatkan lagi diri kalian. Mari. Lagi. Mari. Assalamualaikum. Subhanallah. Lagi. Dengar daripada semua arah, bang. Rusya Masyarajin. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Ini. Ini. Dengar ni macam ni, bang. Innahu min Sulaiman. Wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. Hai, apa benda tu? Apa benda tu? Hah? Macam dia melintah ke, bang? Ya. Apa tu? Mari. Jikalau kalian ada di sini, maka perlihatkan lagi diri kalian. Hadir. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Kita nampak tadi. Kita nampak macam ada benda melintas kan? Mari. Allahumma salli ala sayyidina. Allahumma salli ala sayyidina. Depan ni kan? A'uz bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Kita dapat merasakan ada satu gelombang berada kat depan kita ni. Astagfirullah. Nampak tak? Woi, melintas, bang. Siapa tu, bang? Aku. Bang, kalau kaki saya okey ni, bang, saya kejang lah, bang. Wih, gini, bang. Halo? Macam terbang, betul. Kau mana? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Daripada tadi kita masuk, memang ada nampak macam ada keramaian dia. Memang ada nampak keramaian dia. Macam bagaikan ada kenduri-kendara yang telah berjalan di sini. Hadir? Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Rusya Masyarajin. Perlihatkan diri kalian, janganlah kau malu dengan wajah hodohmu. Jikalau kalian ada di sini, maka perlihatkan lagi diri kalian. Ya ma'syar al-jin. Hadir dan perlihatkan. Aku tahu di sini tempat kalian. Maka perlihatkan dan perwujudkan diri kalian. Assalamualaikum. Bang, dengar macam ada bunyi. Lagi. Astaghfirullahaladzim. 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 Guys, korang dengar macam ada bunyi gelas ataupun bunyi. Dengar.
geng. Macam ada kenduri kendara, geng. Ha, macam ada kenduri, bang. Dengar macam ada suara orang tua macam ke... Siapa tu? Lagi? Mari kemari. Mari perlihatkan. Innahu min Sulaimani wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Jikalau kalian ada di sini, maka perlihatkan, perjelaskan. Ukrus ya masyarakat. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Alla ta'alu alaya wa'atuni muslimin. Dengar bang. Dengar. Ada kenduri apa kat dalam ni? Allahu Akbar. Subhanallah. Subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah, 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 subhanallah. Woi, apa tengah buat more ya? Dia pasti tak apa ni. Woi. Diam. Bunyi kenduri macam mana? Itulah duduk rumah main game lagi. Duduk rumah main game. Tak sampai, tak campur. Kenapa pun tak tahu di mana. Marai! Makan berita. Allahu Akbar, bang! Bang! Siapa tu, Daus? Daus, siapa tu, Daus? Wah, terbang, bang! Subhanallah! Allahu Akbar! Allahu Akbar bang, terapung bang. Woi, terapung man. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Maka kalian perjelaskan lagi. Perlihatkan lagi ya masyarakat. Okay. Dengan izin Allah. Subhanallah. Dengan izin Allah maka perlihatkan diri kalian. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Woi bang, terapung bang, apa bang? Benda tu terapung, bang. Terapung, man. Tinggi, weh. Tinggi, weh. Lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rahman. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rahim. Mari. Perlihatkan lagi. Perlihatkan lagi diri kalian. Perlihatkan lagi. Lagi. Allah Akbar, subhanallah. Astaghfirullahalazim. Terapung bang. Terapung weh. Wow, terbang! Wow! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! La ilaha illallah! Wow, terbang wey! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Subhanallah! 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 Woi, terbang sih! Terbang sih! Bang, kita pergi depan, bang! Cepat, bang! Yakin tak yakin? Yakin, bang! Kita pergi depan! Mari! Wih, ada orang menjala ke bang? Subhanallah. Siapa tu? Ada tanda-tanda orang menjala geng kat sini. Astaghfirullahalazim. Kepala ke tu geng? Kepala terapung tu geng. Ya Allah, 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 ya Cuba bang, pergi depan bang, yakin bang. InsyaAllah. Dengar bang. Dengar, dengar.
Dah mula pedih kaki ni. Lagi. Kalau abang dengar, betul-betul, macam bunyi pinggan pun ada, bang. Dia macam duduk dekat mentara, lepas orang makan. Siapa yang tak tahu, mungkin tak tahu. Ini kalau cara kampung, mereka duduk tengah basuh pinggan. Betul. Tengah basuh pinggan, guys. Okey, itu daripada pengamatan abang, geng. Tapi dah lama orang tak guna pinggan-pinggan macam ni, geng. Dah lama tak guna pinggan-pinggan macam ni, geng. Sekarang semua dah catering, geng. Ini soalan macam baru lepas panggup basuh pinggan, geng. Geng-geng mentara tahulah. Bang, okey bang. Bang, kalau abang ingat, benda ni memang berlaku. Dan salah satu cerita yang kita boleh jadikan contoh cerita dia adalah di kawasan Gunung Keriang. Yes. Kalau korang baca sejarah Gunung Keriang, adalah di mana tempat dulu masyarakat-masyarakat dahulu yang kalau dinambat kenduri, dia akan pergi ke Gunung Keriang untuk membuat pertukaran pinggan mangkuk. Jadi diorang akan bawa beberapa barang yang akan ditukarkan dengan pinggan mangkuk daripada alam sana untuk membuat ataupun untuk dijadikan pinggan sebagai pinggan kenduri pada majlis kenduri tersebut. Jadi pertukaran pinggan. Dan saya tak tahu tempat ni mungkin kisah yang sama ataupun kejadian yang sama yang mana berlaku di Gunung Keriang. Allah Ta'ala alam, malam ni kita cuba try untuk find out sama ada betul ataupun tidak kejadian tu. Tak ada pernah lagi, Daus. Yang pernah explore ataupun... Tapi sejarah pertukaran pinggan di antara orang kampung sini dan juga alam bunian memang ada, bang. Memang wujud sejarah tu. Find out. Assalamualaikum ibadillah solehin. Assalamualaikum. Subhanallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bang, benda apa yang kata pokok tu, bang? Terapung, bang. Tenang. Allahu Akbar. Woi! Sabar dong! Abang dengar ada suara orang cakap daun gemulai, bang. Daun gemulai? Daun gemulai tu daun apa? Daun gemulai ni selalu orang buat. Selalu orang buat kari kot. Tak tahu. Hai? Ha? Tu daun kari. Daun kari? Daun gemulai apa? Daun gemulai apa, geng? Geng, daun gemulai apa tu, geng? Kepada yang pakar-pakar masak dalam ni. Mari. Astaghfirullahaladzim.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nak buat apa dengan mulai? Allah. Allahu akbar. Astagfirullah. Allahu akbar. Astagfirullahalazim ala sila ila Allah. Subhanallah. Siapa kalian? Orang pegang kot. Abang kena daun tu pun tak ni. Abang kena daun tu pun tak. Mana nak dapat daun tu? Kedai pernah ada lah dengan. Mari. Apa tujuan kalian? Apa perkabaran yang kalian nak sampaikan? Astaghfirullahalazim, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Hakikat manusia sama macam kalian semua. Setiap manusia ada yang kuatkan janji, ada yang tidak menguatkan janji. Jikalau ada manusia yang buat perjanjian kepada kalian, tidak yang tidak menguatkan perjanjian dengan kalian, cari mereka, bukan cari kami. Apa yang kau nak sampaikan? Kami tidak ada kaitan dan kami tidak tahu apa-apa, melainkan perjanjian yang kau buat hanyalah perjanjian di antara kalian, bukannya melibatkan kami. Apa yang kalian nak sampaikan? Siapa tu? Lagi? Bang. Apa tu bang? Tahu. Wow! Subhanallah. Oh ya Allah ya Rabbi. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wei, apa benda tu? Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wei, dia terbang, bang. Dia nak panci kita ke dalam. Astaghfirullahalazim. Subhanallah. Allahu Akbar. Dia dapat dia macam tengah berletih. Ada sesuatu yang tidak dipulangkan tu. Astaghfirullah. Siapa yang tak pulangkan? Bukan kami.
di tengah macam berbibir. Betul. Astaghfirullahalazim. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli syai'in qadir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tak pulangkan pinggan. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Allahumma shaddid qalbi lisani bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lagi! Mari pam. Bismillahirrahmanirrahim. 44 lingkaran seruan, 44 juga aku bukakan kawasan. Hadir rujuklah di kau, pusatku berdilam, darahku maniku manik-manik. Maka berjemalah di kau di depan mata anak cucu Nabi Adam. Ku seru hadir bersaksikan 44 keturunanmu. Sumpah dahakalah di kau kepada Tuhan. Hadir. Hadir ya Bangsa Jin. Perlihatkan diri kalian. Segala kau mahu dengan wajah hodoh. Mari kemari. Mari. Mari ke sini. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allazi la ilaha illallah. Pam lagi bang. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ya masyarul jin. Perlihatkan diri kalian. Janganlah kau malu dengan wajahmu. Astaghfirullahalazim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Benda apa siap tu? Allahu Akbar! Bang, kabus bang. Kabus bang. Lagi! Push! Allahu Akbar. Hasbunallahu ni'mal wakil. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Astaghfirullahaladzim. Lagi? Astaghfirullahaladzim. Hasbunallah wa ni'mal wakil. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم. السلام علينا عباد الله الصالحين. Bang, benda apa? Macam ada bungkusan, bang. Macam ada bungkusan yang terbang, bang. Tahu siapa benda tu? Tak tahu, bang.
Ada bungkusan, bang. Macam ada bungkusan. Tenang. Lagi. Betul, macam ada bungkusan ni. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaf haya min ain sad. Sad haya min ain kaf. Alif lam mim. Dhalika al-kitabu la rayba fihi hudan lil-muttaqin. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسوله رشا مشرجين ماري كماري Mari kemari. Assalamualaikum. Ada pergerakan dia. Macam ada pergerakan. Dengar, bang. Geng, depan sana mula berkabus, geng. Depan Lagi. Sana mula berkabus. Mula berkabus, geng. Assalamualaikum. Dengar. Dengar, geng. Allahu akbar. Subhanallah. Waj'alna min bayni. Bagai. Nampak, bang. Subhanallah. Bungkusan, bang. Apa benda siang terbang tu, eh? Bungkusan, bang. Bungkusan apa tu? Allahu Akbar. Bungkusan apa tu, eh? Nampak tu. Lagi? Tak tahu tu, Cik Im. Apa yang bergerak? Nampak pun. Dah siang. Bang. Hati-hati, bang. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa atuni muslimin. Aku bertawassul dengan nama Nabi Allah Sulaiman alaihi salam dengan keberkatan dan kebesaran baginda yang Allah mukjizatkan kepada baginda yang menguasai seluruh kerajaan manusia dan juga jin. Maka ya Allah, aku bertawassul dengan keberkatan nama Nabi Sulaiman alaihissalam. Permudahkan jalan kami, ya Allah. Permudahkanlah jalan kami, ya Allah. Hati-hati, bang. Makin ke dalam, makin rasa, bang, dia punya gelombang ni. Munculkan lagi diri kalian. Waj'alna min bayni aydihim sabdan min khalfihim sadan fashanahum fahum li yabsun. Allahu Akbar, subhanallah. Allahu Akbar, subhanallah. Allah Akbar, subhanallah. Allazi la ilaha illallah. Macam ada lagi, bang. Apa benda tu, bang? Bang, macam bercahaya lah, bang. Ya. Macam bercahaya, bang. Macam bercahaya, weh. Tak.
Aduh, lag dah. Masalah dia, geng. Dia macam bungkusan, guys. Ya, macam bungkusan, geng. Bungkusan yang terapung. King, nampak tak? Tanya abang lag tadi. Nampak tak? Mari. Bukan muka, geng. Bukan. Bukan muka. Bukan, bukan. Saya yakin itu bukan muka. Ya, saya rasa macam itu macam bungkusan, geng. Yang dibalut dengan kain kuning. Macam nenek lah, rambut putih. Bukan, geng. Bukan. Kita boleh maklumkan sekiranya korang apa nama nampak muka ke apa, tapi ni bukan muka, geng. Dengar, bang. Lagi. Lagi. Mari. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Lagi kalian. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ibadillah salihin. Ukrush. Dia berkabus sini. Dia berkabus sini. Dengar. Lagi! Dia berkabus, Mi. Dia berkabus kalau korang dengar. Assalamualaikum. Assalamualaikum ibadillah salihin. Kita seolah-olah macam dikelilingi, eh. Kita seolah-olah macam dikelilingi. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين دعا بي سرعي يا بي دعا أوف سرعي يا بي الله أكبر
Benda apa tu? Sabara! Akbar. Dia macam dia memegang sesuatu, weh. Dia pegang apa tu, weh? Geng, kau nampak tak putih depan tu? Dia macam seolah memegang sesuatu, geng. Hilang. Hilang! Hilang, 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 hilang. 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 Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Woi, benda apa, woi? Dia junjung bungkusan, betul? Ya. Nampak. Guys, betul tak tadi saya cakap? Ada nampak satu bungkusan yang terapung. Tapi bungkusan saja. Tapi yang ni, geng. Soalnya macam ada nampak yang seperti tu. Ada satu individu yang menjunjung bungkusan tu, geng. Assalamualaikum. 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 Jom kita pergi depan, bang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bang, makin banyak bang bunyi ayam. Depan belakang kiri kanan ni. Tengah. Allahu akbar. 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله. والله أعلم به. والله أعلم. Seperti di sini bertukar waktu kepada siang hari, geng. Yes. Bunyi suara ayam yang menunjukkan hari dah mula siang, tetapi sekarang pukul 3:12 minit pagi waktu kita, dan kita tak tahu waktu di sana mungkin dah siang. Awal pagi. Awal pagi. Sebab tu kita dengar ada bunyi ayam, geng. Bunyi ayam yang berkokok pada waktu malam di dalam hutan menunjukkan dua tanda, geng. Astagfirullah. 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 Macam dalam perkampungan ni. Lagi? Assalamualaikum. Tunggu dulu. Lagi. Dengar tak? Terus. Bang, dia pegang apa, bang? Bercahaya, bang. Yang bercahaya tu. Allah, kamera jadi kabur. Apa yang bercahaya tu? Dia pegang apa, bang? Bercahaya, bang. Apa benda tu? Dia macam pegang sesuatu, geng. Macam bungkusan tu. Astaghfirullahalazim. Macam bungkusan tu bercahaya, bang. Astaghfirullahalazim. Ya, bungkusan tu bercahaya. Assalamualaikum.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dengar bang. Dengar. Dia macam dibawa satu bungkusan yang bercahaya weh. Macam dibawa satu bungkusan yang bercahaya. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Assalamualaikum. Guys, korang nampak tak tadi, geng? Dekat sini, ada sini, geng. Seorang macam ada seorang memegang sesuatu benda yang sangat-sangat bercahaya, geng. Ataupun bungkusan yang sedang bercahaya, geng. Lutut saya sakit, geng. Allah Akbar, subhanallah. Allah Akbar, subhanallah. Allah. بسم الله جل جلاله يا رحمن بسم الله جل جلاله يا رحيم اللهم صل وسلم سبحان الله سبحان الله الله سبحان الله الله اكبر الله اكبر الله اكبر Barang apa? Tak, bukan. Alim kata tadi. Daripada awal tadi. Dia apa benda, bang? Mungkin kita tengah cari-cari lagi. Oh. Daus. Daus. Bangun nasi keluar ini. Daus, bangun nasi keluar ini. Daripada tadi lagi, bang. Kita bawa. Weh, lentik, weh. Tiba-tiba berasap, weh. Kari, kari, kari. Bawa kari, Daus. Assalamualaikum. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. بسم الله الرحمن الرحيم سمعي وان طب شو يعني كرين الله أكبر سبحان الله
innahu bismillah wa innahu bismillahirrahmanirrahim wa ja'alna min bayni yadayhi sabdan wa min khalfihi qawmiyyan sadafa shanahum qawmun yabsir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad allazi la ilaha illallah. Wui, bau kuat ni. Bau kuat. Bungkusan kuning. Bungkusan kuning. Mana? Mana? Kat mana ke? Kat mana weh? Allah bersubah. Alasilah. Dekat batu. Dekat atas batu tadi. Batu mana weh? Batu mana? Ni ada batu. Pusing keliling. Pusing keliling. Bukan ni batu ke? Ini batu. Ini batu ke? Ini batu. Ini batu. Hilang. Ha? Hilang dah. Hilang batu ke apa? Hilang tau. Hmm? Dekat batu besar tadi. Kami nampak. Weh, sini lah. Jangan duduk keluar. Dekat sini tadi. Ha? Sini. Dengar bang. Dengar, dengar. Dengar. Dari sini ke? Assalamualaikum. Ui, dengar. Bang kat sini dengar jelas bang. Allahuakbar. Dekat sini dengar jelas. Allahuakbar. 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 Allahuakbar subhanallah. Allahuakbar subhanallah. Allahuakbar subhanallah. Subhanallah wa la hawla wa la ilaha illallah. Allahuakbar. Min bayni aydihim sabdahum wa min khalfihim sadan fa shanahum fa hum yubsirun. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Dekat mana weh? Dekat mana? Dengar. Apa masih dengar lagi ni? Bunyi pinggan weh. Dengar tumbuk sama belah cahaya. Allah. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Daus, apa benda tu Daus? Daus, apa tu Daus? Siapa? Allahu Akbar bang. Astagfirullah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Astagfirullahalazim. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Apa benda ni? Apa benda ni? Bang hilang. Pakcik. Allahu Akbar, Allah. Bang, dia tunjuk ke arah sini bang. Allahu Akbar, Allah. Daus yang ni kot yang tadi duk bunyi ni Daus. Sekejap bang. Allah Akbar Subah. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Inna Allah sayubtiluh. Inna Allah sayubtiluh. Inna Allah sayubtiluh. Inna Allah ma'as sabirin.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اشهد قلبي لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إنك أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تبارك ربنا وتعالي يا ذا الجلال والإكرام. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنت يا الله. اللهم أنت يا الله. اللهم أنت يا الله. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Cuba putar kita tadi buka bang. Buka. Sabarau. Astaghfirullahaladzim. Pinggan orang dulu. Serius ah? Bang, buka je tu anjing bunyi bang. Kat sini tak pernah ada anjing bang. Itulah tu. Kenapa tiba-tiba ada bunyi anjing ni? Astagfirullahalazim. Pinggan orang dulu. Oh, macam pinggan lama. Geng, siapa yang ada pinggan macam dia bunyi? Macam pinggan desain lama. Ya, betul. Pinggan lama. Ni macam pinggan desain lama. Ya, pinggan dulu. Kebanyakannya rumah orang tua-tua dulu ada pinggan-pinggan macam ni bang. Oh ya ke? Kebanyakannya rumah orang tua-tua dulu ada pinggan-pinggan yang macam ni. Daus, abang nak tanya satu benda kat Daus. Dia ada dua pinggan. Ha-ha. Macam dia nak kita dua ni sekarang. Memang betul kan? Kalau korang tengok desain pinggan ni, macam pinggan orang tua-tua dulu. Kebanyakannya rumah memang ada pinggan-pinggan macam ni bang. Kebanyakannya rumah orang tua-tua dulu, kan? Memang ada pinggan-pinggan yang macam ni. 70-an. Ya, betul pinggan lama. Ni pinggan lama? Seorang satu. Pinggan bunga kangkung. Ada made in China ke apa ke? Tak ada lurus. Macam mana dia pinggan ni ya? Ha? Sebab dulu bang, masa saya kecil-kecil dulu, ya. Memang saya pernah nampak orang tua-tua pakai pinggan macam ni bang. Tengok belakang, cok. Oh, abang cuba tengok belakang. Lagi? Tak ada cakap apa-apa pun. Tak ada apa-apa. Kenapa tinggal sini, bang? Ha? Tak tahulah. Jarang orang tinggal pinggan antik kat tempat-tempat sini, Daus. Tadi hilang. Ha. Daus, tadi. Tapi betul lah, geng. Saya tanya korang. Betul tak, geng? Saya tanya korang. Pinggan ni, memang pinggan kebanyakannya dulu, yang kita nampak orang tua-tua, kita memang ada pinggan yang macam ni. Zaman 90-an, 70-an, 80-an memang kebanyakannya rumah ada pinggan-pinggan yang macam ni. Selalunya orang-orang tutup lama-lama. Ah, kebanyakan orang tutup lama. Si menyimpan lagi. Tok siapa ada lagi benda ni? Tok siapa ada lagi? Ah, maksud abang siapa-siapa, mak ke? Dia jadi macam dia jadi pinggan antik. Allah. Ya Allah, takkan apa tolong. Astaghfirullahalazim. 8 orang, 9 orang. Ada lagi kat kampung. Saya ada lagi banyak dalam bilik stor. So mana kata jagalah perkakasan simpanan. Tak, pinggan ni orang. Pinggan yang biasa. Dia jadi luar biasa. Kenapa dia ada kat sini bang? Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bang, kita bawa dulu bang. Kita bawa dulu. Daus. Ada rambut dalam ni. Hah? Ada rambut. Allahuakbar. Ada rambut tu. Yang ni saya tak boleh pegang, bang. Ui, ada rambut, man. Yang ni saya tak mau pegang. Ada rambut tu. Bang, baik kita saya terkam dengan ni dulu, bang. Cucu. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد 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 لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Assalamualaikum. Beta kita letak kat situ bang. Beta kita letak dekat sini. Kat tepi pokok tu bang. Pokok ni. Ha. Ah, sembunyi kat sikit bang. Dalam sikit pun tak apa bang. Ya Allah, ya Tuhanku. Jikalau gaib benda ini datang kepada jikalau daripada gaib benda ini datang, kembalikan ia kepada yang gaib. Jikalau nyata ia datang, kembalikan ia kepada yang nyata. La haula la quwata illa billahil aliyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Wala haula la quwata illa billahil aliyil azim. Bismillah ya Allahu akbar. ولا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر. Bunyi macam ribut tapi pokok tak goyang. Aku tak tahu lagi. Apa pun konfis yang telah macam apa-apa konfis. بسم الله الله أكبر. بسم الله الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. جبان kita gerak ke depan bang. Ah. Astaghfirullahaladzim, weh. Weh, bang. Terapung, man. Subhanallah. Terapung, man, weh. Astaghfirullahaladzim. Abang dah cakap dia tak ada. Astaghfirullahaladzim.
Abang betul ke abang letak kat sini tadi? Ya, abang tak sini. Abang bawa balik ni, bang. Mana dia bawa balik? Abang selalu bawa balik semua benda, bang. Oh, tak bawa balik. Ha, tak nampak tadi dia tak abang? Dah, masalah dia. Ha. Tak nampak dia tak abang tadi. Cuba tengok balik kat batu tu. Cuba tengok balik dekat batu tadi. Ha? Bang, ha? Kalau kata benda tu ada balik kat atas batu, saya belah, bang. Genital saya belah, bang. Ah, sakitnya kaki. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Abang dah cakap, kena letak balik tempat dia. Astaghfirullahalazim. La ilaha illa anta. Subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahu akbar, subhanallah. Allahu akbar, subhanallah. Allahu akbar. Allahu akbar. بسم الله ما جريها ومرسها إن ربي لغفور رحيم بسم الله ما جريها ومرسها إن ربي لغفور رحيم بسم الله ما جريها ومرسها إن ربي لغفور رحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله بسم الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين Marah nenek tu suruh ambil. Sabar dong. Tanya untuk apa saya nak ambil ni? Bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Allahumma salli ala sayyidina. Bismillah ya Allahu akbar. Allazi la ilaha illallah. Wei, bau dekat cantik ni. Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Guys. Macam ada dua sosok sekarang, geng. Macam ada dua sosok. Allah satu Allah. Sudah ambil. Dan satu lagi. Cakap jangan tu, geng. Yang lagi satu beria. Suruh ambil. Allah. Allah. Dengar. Dengar. Bismillah. Bismillah. Bismillah, bismillah. Hey! Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Bang, gerak bang. Lagi. Gerak bang. Gerak bang. Ah. Bismillah majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Bismillah majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Bismillah majriha wa mursaha إن ربي لغفور رحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد عظيمة الله والسلام هو عليه وعليه أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم
Bang, saya tak sedar hati, bang. Serius, bang, saya tak sedar hati, bang. Serius, saya tak sedar hati sangat, bang. Ini dah ada berapa sosok ni yang sedang berdebat, eh? Yang sedang berdebat antara kami untuk sama ada ambil ataupun tak ambil, eh? Macam ada benda yang tak baik ni, eh? Allah Akbar, Rasulullah. Allah Allah. Allah Allah Akbar, Allah Akbar. Innahu min Sulaiman, wa innahu bismillah. Oh, busuk, bang. Hui, bau. Bau tak cantik ni, Man. Bau tak cantik ni, Man. Astaghfirullahaladzim. Kerusia masyarakat. Allah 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 ya. Allah Akbar. Lagi. Lagi. Hai, bau tak cantik ni, weh. Bau tak cantik ni, weh. Bau tak cantik ni, sini, weh. Terus, ya masyarakat. Mari kalian perlihatkan lagi. Dengar, bang. Bunyi, bang. Hai, busuknya, bang. Bau, geng. Allah Akbar. Abang, ingatkan aku sampai baik-baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamu alaikum ibadillah solihin. Waj'alna min baini adim sabda wa min qalbihim sadda wa shanahu wa fahmi yusul. Allahu akbar, subhanallah. Astaghfirullahal azim, bang. Daus. Daus. Benda apa, bang? Persembunyi kau, Daus. Astaghfirullahaladzim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, subhanallah. Daus, gerak, gerak, gerak.
Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. La haula la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim. Astaghfirullah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Bismillah, ya Allah, bismillah, ya Rahman. Bismillah, ya Rahim. Bismillah, ya Allah. Bismillah, ya Rahman, bismillah, ya Rahim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Subhanallah, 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 subhanallah. Ya Allah, ya Rabbi. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Saya kata dah bang, ada benda yang tak kenal ni bang. Asal tak slow? Ini setengah slow lah ni. Hazwan awak tak pasukan? Ada benda yang tak kenal ni bang. Tengah slow ni, tengah slow. Bang, kita gerak slow bang. Bang, bunyi lagi bang. Allahu akbar. Aku jadi tak sedap buat kerja dengan kaki macam ni. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar wala haula la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله حتاتي بان حتاتي بان saya tak sedar hati bang, kita tak boleh lari bang, masalahnya nak lari pun tak boleh bang, kaki macam ni. Assalamualaikum. Maka kalian perlihatkan lagi diri kalian. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lagi. Kaki saya makin berdenyut weh. Bang. Bang dengar bang. Okay. Ni apa tu? Ya Allah, ya Rabbi. Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, atubu ilayhi. Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, atubu ilayhi. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله
أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أحد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون والحمد لله رب العالمين بسم الله يا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله So guys, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون Wahai orang-orang yang beriman, kamu diwajibkan berpuasa sebagaimana diwajibkan ke atas orang-orang yang terdahulu daripada kamu supaya kamu bertakwa. Surah Al-Baqarah ayat 183. Allah Subhanahu Wa Taala telah menyampaikan perintah kewajiban berpuasa kepada orang-orang yang beriman dan puasa itu adalah suatu syariat yang penting dan ia bukanlah suatu perkara yang baru kerana umat-umat terdahulu juga diperintahkan untuk berpuasa. Natijah daripada puasa yang berkualiti dari seorang mukmin akan menghasilkan mukmin yang bertakwa. Jadi pengajaran daripada puasa mendidik kita meninggalkan keinginan nafsu syahwat walaupun ada walaupun pada perkara yang telah dihalalkan kepada kita sebelum berpuasa. Puasa merupakan ibadat yang penting yang paling hampir dengan keikhlasan bagi seorang hamba kerana ianya merupakan rahsia antara hamba dan Tuhan. Kejayaan sebenar seorang mukmin dalam melaksanakan kewajipan berpuasa ialah mencapai darjat ketakwaan. Orang Islam di seluruh dunia berpuasa dalam bulan yang sama yang menandakan kesatuan ummah. Masing-masing merasai nikmat kebaikan bulan Ramadan yang penuh keberkatan dan kerahmatan tanpa mengira warna kulit, bangsa, keturunan, bahasa dan sempadan geografi. Selamat berpuasa saya ucapkan kepada semua. Mudah-mudahan puasa kita pada tahun ini puasa yang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan insya-Allah kita doakan semoga Allah memudahkan urusan untuk kita semua dalam bulan Ramadan
Allah murahkan rezeki kita dalam bulan Ramadan, dan insya Allah mudah-mudahan puasa pada bulan Ramadan ini, pahala daripada bulan Ramadan ini, salah satu pahala yang akan membawa kita untuk masuk ke syurga Jannatul Firdausi. Amin ya rabbal alamin.